Pergi mana bang? Jalan waterfall. Ya ke? Okey, jom abang lead. Abang lead. Adik follow. Come on. Di bawah sana ada parking tapi untuk 4x4. Oh. Kita belum gunakan untuk kereta lagi Belum. Oh, okey. Tapi memang ni kena pakai 4x4 ni. 4x4 kalau pakai kereta biasa, tengok keadaan jalan dia. Oh, iyalah. Kadang ada orang suka, ada orang seram. Masa mula-mula tu jalan lagi licin. Lagi licin Lagi licin teruk tapi kita dah bela lah. Oh. Lagi sikit kita takut ada orang yang takut sangat kan. Takut kan. Oh tu highway ni lah kan. Karak kan. Assalamualaikum. Hai. Okey, video kali ni Blackout Campus bercamping 2 hari 1 malam di Aqiss Rivercamp Batu 12 Gombak. Okey, sebelum saya walk around campsite, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah subscribe channel saya, dan yang baru singgah, jemputlah subscribe, komen, like dan juga share video saya di kalangan circle korang. Okey, dan jangan lupa juga tekan butang lonceng untuk info-info dan juga video-video daripada Blackout Campus yang seterusnya. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey, jom kita pergi tengok Aqiss Rivercamp. Yes, ini jalan untuk kita nak pergi ke reception lah. Okey. Okay kan, macam biasa bila korang dah sampai, kita jaga SOP, kita scan Mas Sejahtera dulu, cek suhu dan kita boleh terus register dekat sini lah. Okay. Assalamualaikum. Register dekat sini? Dekat sini lah. So, scan, okay. bayar balance, okay. Dekat sini lah. Sekali dekat sini ada mini grocery je. Okay, ada mini grocery, right. Ini reception. Okay. Reception ni kira macam main dia lah. Main okay. depan ni ada kedai. Oh, kat sana tu. Okey. Dari sana lah. Okey, baik. Kalau ada makan ke apa ke, macam makan tu kena order buffet. Buffet. Okey. Bagi tahu sebelum kita siap. Dia punya plug point pun dekat sini. Kat sini lah. Start 7:30. Okey, baik. So kat sini dari segi network apa yang ada? So far semua okey. Semua okey Cuma kadang-kadang macam ada gangguan sikit lah. Itu biasalah. Okey. So far semua okey. Okey, baik. Kalau korang dah register, korang pergi, kita boleh load barang lah. So nak tunjuk korang tapak saya. So ini tapak saya. So apa yang best tapak saya, kena tengok video ni. Alright.
Okay guys, sedikit tentang saya punya setup. Kali ni saya tak guna fly lah sebab dia dah ada apa ni, balcony. So saya set up saya punya common area dekat dalam balcony ni je lah. Okay, so apa saya bawa 3 castanet chair, 1 table 3 fold KZM dan juga camping moon rack 2. Okay, so untuk yang camping moon rack ni saya gunakan untuk saya masak lah. Masak dan lain-lain lah. Okay, so ini saya gunakan untuk meja makan. Okay, kali ni saya tinggikan, jadi saya rasa dalam 55 cm kot. Okay, sebab saya nak letak netting bawah ni untuk letak barang makanan kering. Okay, so ini view daripada tapak saya. Okay, untuk dalam kemah saya set up macam ni. Saya bawa satu tilam queen size, saiz 135 lebar, 195 panjang dan tebal dia 9 cm. Untuk saya dan anak saya tidur kat sini lah. So dekat sebelah sini saya letak barang-barang lain lah, baik baju, kipas dan juga tripod tu saya gunakan untuk gantung lantern saya. Waktu malam bila waktu nak tidur lah, saya akan gantung dekat situ. Okay, saya sekarang ni dengan anak saya, kita orang nak trekking ikut sini, nak pergi ke waterfall Sungai Pisang. Sini ya Bapa? Yes. Pegang kuat-kuat. Adik, kita nak pergi mana? Kita nak pergi mana? Best bang. Sini kau. Okay guys, kita orang dah tembus ke belah sini. So ini track dia untuk pergi ke waterfall tu lah. Okay, so jom lah. Tanpa buang masa, saya pun dah tak sabar nak sampai waterfall tu. Let's go. Mana waterfall? Kita jalan lah. Best kan? Sungai dia cantik tak? Ha? Yeah, come on bang. Turun kaki dulu. Turun kaki. Jom, yeah. Jalan. Naik. Okay, go. Terus je. Ikut straight tu. Pergi mana bang? Jalan waterfall. Ya ke? Okay, jom. Abang lead. Adik follow. Come on. Sikit lagi. We can do it. Go. Bukanlah. Jalan. Akhirnya 30 minit jalan sampailah waterfall Sungai Pisang. Okey, saya nak mandi.
Okay guys, salah satu tarikan di Aqiss Rivercamp, kita boleh trekking ke waterfall tadi tu kan. So tak jauh pun, dia ambil masa untuk trekking dalam 30 minit je dah sampai ke waterfall. Alright, so memang best lah. Anak-anak saya pun enjoy kan. So ini first experience diorang lah, first time tengok waterfall, first time trekking. Okay. Ni kat mana? Puan sana kat kemah tu. Okay guys, ini tapak kemah saya lah. Okay, saya nak tunjukkan korang suasana di tapak saya. Tapak river view, balcony small. Okay, so dekat belah depan ni, depan kemah ni, saya akan gunakan lampu baboons forest lantern. So terang lah, so kat bahagian tengah ni. Okay, so untuk saya punya common area, dekat sebelah atas ni saya gantung lampu baboon string light. So dia memang terang. Okay, dekat tempat saya masak tu, saya gunakan lampu baboon server. Alright. Okay, so cuma saya nak tunjuk korang lampu apa ni, beacon daripada baboons lah. Right. So dia punya terang, kalau korang boleh tengok. Okay, dia ada terang macam ni. Right. So berbaloi lah. Memang harga dia sedikit mahal, tapi function dia tu memang puas hati. Right. Okay, saya nak masak untuk makan malam. You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? Okay, so siapa yang ada 4x4 dan juga yang rooftop tent, ni dia area dia. Okay, so saya diberitahu oleh campsite operator, dalam satu masa boleh muat dalam 7 atau 6 biji 4x4 yang menggunakan RTT. Okay, so kat sini boleh parking dan korang boleh set up korang punya apa ni, kemah lah, area lah. Okay. Okay guys, ni suasana
jalan nak pergi ke reception lah. So memang ceria. Okay, alright, saya nak tunjuk korang tandas dulu. So tandas dia macam ni. Dan nanti saya akan tunjuk kat belah sana diorang pihak campsite tengah buat tandas yang baru lah, masih under construction. So tandas dia lelaki dan perempuan share sama. Okay, so tandas dia jenis yang macam ni lah. So bersih, cuma korang kena guna shower, pakai air dalam takun baldi lah. Okay, tapi macam mana pun tandas dia bersih. So sebelah tandas dia untuk kita ada sinki. So gunakan sinki ni untuk kita nak basuh-basuh lah dekat sebelah tandas ni. Alright. Okay guys, dekat Aqiss Rivercamp ni ada satu lagi tarikan dia yang best. Kita boleh order siap-siap. Okay, boleh order siap-siap dan diorang akan masak dan kita boleh buffet dekat sini. Okay, so ni contoh lah, contoh yang ada. Okay, so dia panggil ni buffet section. Okay, dekat sini dia ada disediakan surau untuk kita campus lah, campus solat, dan masih lagi under construction lah. Okay, so ini tapak kemah yang paling hujung sekali. Okay, ni yang paling hujung sekali, berhadapan dengan sungai lah. Okay, alright. Okay, kita pergi tapak kemah main. Kita pergi tapak kemah yang utama kat sebelah sana tu. Right. Okay guys, dekat sini juga ada sediakan sewa pelampung. Untuk yang kecil ada M5, yang besar M10. Okay, so ini contoh pelampung dia lah. Okay guys, ini tapak dia panggil river view, balcony size besar lah. Okay, so korang boleh lah set up korang punya common area dekat balcony je. So dia punya atap fly ni semua dah disekalikan. Right, cuma just bawa kemah je. So korang punya view sungai lah. So dekat bahagian atas sana tu, korang boleh set up kemah juga. Dia ada tapak kemah, tapi tapak dia tak ada platform. Maksudnya korang boleh bawa kemah saiz besar dan boleh set up dekat sebelah atas sana lah, sampai ke hujung sana. Okay, so yang dekat sebelah bawah ni tapak dia kecil sikit, 5x5 kalau tak silap saya. So dan ada certain tapak dah siap platform. Maksudnya kalau kita bawa kemah besar memang tak muat lah. Okay, so bawa kemah yang ikut saiz platform. Okay, so ni tapak saya. Macam biasa saya bawa MX Pro bidal lido. Dan tapak saya juga ada balcony. So balcony di tapak saya ni yang saiz S lah dia panggil. So ni tapak riverside view, river view, saiz S. Cuma untuk pergi ke tandas dia ada sedikit walking distance lah, sebab tandas dia dekat situ. Okay, sebab dia ada satu lagi tandas dekat sebelah sana, tu dia tengah under construction. Right, so in future siapa yang berkemah dekat area sini boleh pergi tandas yang dekat sebelah sana. Ni right, tapak kemah yang paling hujung di Aqiss Rivercamp. Okay, so tapak-tapak kat sini dia dah ada siap ukuran, ataupun ada yang setengah tapak yang dah ada platform. Okay, so campsite Aqiss Rivercamp korang boleh set up kemah sampai dekat sebelah sini lah. So hujung ni. Okay, so untuk lebih daripada itu adalah trekking untuk pergi ke waterfall Sungai Pisang. So ini view setiap tapak yang berhadapan dengan sungai lah. Right,
Okey, Aqiss Rivercamp Batu 12 Gombak ni, dia di dalam dusun. Dusun ni dusun Pulasan sahaja. So maksudnya kalau nanti campsite owner bagi tahu saya, dia punya musim untuk buah pulasan ni bulan 8. So kalau campus nak datang sini, bolehlah makan pulasan. Okey, alright. Saya sebenarnya ini attempt yang ketiga untuk datang ke Aqiss Rivercamp ni, sebab 2 kali saya postpone. Yang pertama kali tu saya ada urusan. Kali kedua tu saya family saya dijangkiti COVID, dan kali ketiga alhamdulillah owner campsite dan juga operator campsite sangat-sangat mesra, ramah dan juga best. So senang kita nak berhubung dan nak booking tapak dekat sini. Alright. So saya nak bawa anak saya mandi-mandi, makan dan juga kemas. So jumpa korang sekejap lagi. Okey, Cok, korang daripada mana? Dari Kebanyakan. Dari Kebanyakan. Ni satu grup daripada student ke macam mana? Satu rumah. Satu rumah? Macam mana tu? Rumah kuning, rumah merah bukan? Oh, rumah sewa. Oh, ramainya satu rumah sewa ni. Ya Allah, ramainya. Unit. Okey, terima kasih Terima kasih. Enjoy makan. Okay, wait, guys, abang ni daripada Johor tau. Johor kat mana bang? Taman Daya. Datang sini. Kampus Tegah. Right. So abang ni nak kemas-kemas lah. Nak balik hari ni bang Balik. Alright. Okay bang. Enjoy. Ni pun orang JB ni. Pun dah kemas-kemas nak balik dah. Kemas. Nanti datang lagi. Okay. Esok kerja. Hari ni tak pergi waterfall ke? Tak pergi. Cukup lah tu. Okay guys, saya dah kemas-kemas. Lepas tu saya nak balik. Okay. Bila kita dah clear barang, kita boleh letak dekat depan ni dan boleh masukkan ke dalam 4x4 lah. Itu saja video daripada Blackout Campus. So saya harap korang dapat sedikit layout lah Aqiss Rivercamp ni, camping dekat sini macam mana. Okay, so terima kasih kerana menonton video saya. Jumpa lagi kita di next video. Assalamualaikum. Bye. Okay bang. Tahu lah, dia pergi Kuantan. Asyik lah kamu. Bang, berapa tahun dia ni bang? 6 tahun. Tahu dia pergi Kuantan semua. Masya Allah. Pulau. Okey, saya
Saya ada tempat baik-baik kan. Betul lah. Nanti saya roger. Ada nombor semalam ambil kan? Boleh, Nanti saya roger.